aja jadi dengar bunyi. Resiko je lah nak buang. Boleh je. Ada pick ke? Boleh isap rokok je nak isap. Lain lah dia daripada masa sebelum saya hantar tu kan. Haa lain. Jadi bunyi dia lekat dia. Besok tak takut tu siap. Kau boleh ni. Boleh jam. Siap. Strawa ya. Jam. Sedap. Terbaik, Dok Greng. Terima kasih. Mantap. Terima kasih, Wak. Ya Tuhan, insyaAllah.